Salah YouTube ke? Ini nak buat asam pedas. Masuk aku. Tumis cili sampai masak, kemudian kita letak tepung beras. Nampak macam nak garing sikit cili tu kan, kita tambah air sikit. Gunakan api secukup rasa. Nampak, nampak ada bau tak? Ada bau. Korang boleh tak boleh bau, memang korang bukan orang lah. Nak masak asam pedas apa? Asam pedas ikan kerisi. Korang rasa dah bersih tu, kira cili tu dah masak lah. Senang cerita.
Okey, kita sambung ke part 2 eh.